Kita boleh WhatsApp personally setiap orang serentak. Kita tak perlu hantar satu forward. Tak perlu. Kita boleh buat sekali sahaja. Assalamualaikum dan selamat kembali kepada channel kami. Hari ni saya nak tunjuk macam mana WhatsApp beberapa orang serentak pada satu masa yang sama. Sebagai contohnya, anda guru, anda nak announce kepada ibu bapa, ataupun anda buat bisnes, anda nak DM personally satu-satu. Macam mana? Jom kita saksikan. Untuk sesiapa yang menggunakan Android, apabila anda membuka WhatsApp anda boleh lihat di atas kanan ni ada 3 titik. Okey, tap 3 titik ini. Kemudian anda boleh lihat ada new group, new broadcast. Kita nak tap new broadcast. Kemudian anda boleh pilih daripada kontak anda siapa yang anda ingin masukkan dalam broadcast ni. Okey, sebagai contohnya saya pilih suami saya dan ibu saya. Okey, apabila dah selesai masukkan siapa yang anda inginkan, anda tap tanda right tick ni. Broadcast anda sudah tercipta. Broadcast ni bila anda tengok, dia punya simbol dia macam group. Beza dia tak ada gambar orang, tapi dia gambar megafon ni. Itu maksudnya broadcast. Sekiranya anda ingin mengubah apa-apa info broadcast anda, contohnya nak tukar nama broadcast ke, nak tambah ahli, anda boleh tekan semula broadcast tu, kemudian tekan 3 titik di atas ni. Anda boleh edit di broadcast list info. Di situ anda boleh tukar nama broadcast anda boleh tambah ahli dalam tu. Contohnya tekan pensel ni. Okey, dan typekan nama broadcast yang anda ingin letakkan. Contohnya anda cikgu, anda nak buat broadcast khas untuk kelas 1 dinamik. Anda boleh buat. Ataupun ni untuk customer group 1. Anda boleh buat macam tu. Anda juga boleh edit recipients ataupun tambah ahli dalam broadcast anda ataupun penerima siapa, tekan di sini. Bagi pengguna iPhone, broadcast anda boleh akses di broadcast list di atas kiri ni. Kemudian sekiranya anda tak pernah lagi buat broadcast, anda tekan new list di bawah ini dan anda boleh masukkan siapa yang anda ingin masukkan dalam broadcast anda. Ini contoh yang saya tunjukkan lah. Saya masukkan ibu saya dan juga suami saya. Setelah memilih ahli yang anda ingin masukkan, tap create di atas kanan. Maka sekarang terjadilah broadcast. Dia tulis you created a broadcast list with 2 recipients. Di sini saya tunjuk macam mana bila kita hantar mesej. Contohnya saya typekan ini. Nanti rupa dia orang tersebut akan dapat dalam bentuk PM. Baik, di sini jika anda back, anda boleh lihat ada broadcast list, kalau ada banyak dia akan ada banyak lah dalam ni. Dan sekiranya anda ingin edit, anda tekan di broadcast dan tekan perkataan edit atas tu. Kemudian list name itu anda boleh tukar nama list tu. Kelas 5 dinamik contohnya. Dalam ni sekiranya saya nak tambah list ni, saya tekan di edit list. Saya boleh tambah siapa lagi ahli-ahli lain yang saya nak. Okey, baik, sekarang saya nak tunjuk. Tadi kan saya hantar sekali saja kan dalam broadcast. Sekiranya saya search Umi, di bawah ni boleh nampak mesej yang saya hantar tadi masuk secara personal message. Dan anda boleh lihat di sebelah mesej tu ada terpapar simbol megafon ni. Maksudnya kita hantar mesej tersebut sebagai broadcast. Kita hantar sekali saja dalam broadcast list tu dan semua mesej tu tersampai. Pada suami saya dapat, ibu saya dapat. Kalau ada ramai dalam tu, semua dapat. Saya tak perlu pun nak PM satu-satu. Macam mudah kan? Jika anda rasa video ini mudah, jangan lupa untuk like dan subscribe dan share kepada rakan-rakan. Di sini saya linkkan video-video lain yang mungkin membantu anda. Terima kasih kerana menonton hingga akhir. See you in the next video. Bye. Assalamualaikum.